Okay, hai kawan-kawan. Okay, hari ni saya nak ajar korang cara-cara nak guna hanging filter. Ni hanging filter. Okay, hanging filter ni dia jenis tersangkut dekat sini, nanti air dia akan terjun. Kita panggil air terjun je lah kan. Air dia akan terjun, tapi dia ada filter tau. Dia ada filter dalam dia. So sekarang kita buat buka kotak, lepas tu kita akan ajar korang cara-cara nak setting dia, nak set up dia. Okay, ni dia kosong. Pastikan korang punya ni, sebab dia kena pakai karet, so korang kena dekat dengan elektrik. Yang hanging filter ni kita ada jual. Kita ada jual. Okay, sekejap kita keluarkan satu dulu. Okay, pertama sekali kita kena ada aquarium kita lah. Okay, yang saiz yang kecil ni dia sesuai untuk macam contoh yang kita ada jual aquarium yang 25 sampai ke 70 ringgit tu. Yang ni sesuai lah. Okay. Okay, ni hanging filter dia. Dia kalau besar pun boleh je, tak ada masalah pun. Tapi air dia lambat nak jernih sikit lah. Okay. Okay, yang ni, ni kita sambung lagi. Dia ada bawah ke dalam lagi. Okay, ini filter dia. Okay, filter dia kan, yang ni dia macam luas sangat tau. Dia luas sangat, lubang-lubang dia. So, kita kena pakai yang ni satu jap. Pakai yang jenis ni. Okay, yang ni luas sikit lah daripada yang ni. Dia apa, macam rongga-rongga dia banyak sangat kan, macam tak tetapi sangat. So selonya korang pakai yang ni, filter macam ni kita ada jual. Okay, so kita pakai yang asal dulu. Kita nak buat demo dia, kita masukkan. Okay, ni tempat ejar dia. So kita sangkut yang dekat sini. Okay, sangkut je senang. Lepas tu kita ni tak ada apa-apa, kasih dia saja kosong untuk tu kan. Kita tak pergi dulu lah, sebab ramai yang pakai filter ni dia cakap kenapa air tak jalan kan. Okay, so sekarang kita ajar korang. Okay, sekarang kita dah letakkan hanging filter kita dekat belakang, bahagian belakang. Okay, bahagian ujung ke. Okay, lepas kita dah masukkan, kita dah pasang apa semua benda ni semua, yang pipe ni. Okay, untuk dia penyedut. Okay, lepas tu kita onkan current. Okay, onkan current. Okay, kalau kita onkan current, air dalam ni kosong lagi tau. Dia tak kena dapat sedut lagi. Okay, nampak eh? Ni pun. Okay, nampak eh? Dia tak naik lagi. So, kita ambil satu bekas macam ni. Ceduk. Ceduk air sikit kan. Masuk ke dalam ni. Masuk ke dalam ruang ni. Lepas tu korang tengok sini eh. Sekarang air tak ada kan? Kita dah on current. Masukkan. Masukkan sedikit. Pelan-pelan. Okay, sampai air dia dah naik. Okay, nampak eh? Kita tuang sikit. Kita tolong dia. Masuk ni kita tolong dia. So, dah. Nampak? Okay, senang je. Ramai yang beli ni ataupun beli dengan orang lain ke, diorang beli kenapa air tak boleh sedut kan? Sebab kita kena ceduk air ni, kita kena masukkan. Selepas tu dah, kita biarkan je. Mula-mula je kita kena ceduk air, masukkan dalam tu sikit. Okay. Lepas tu yang ni ejas dia. Nampak air ni kuat tau. Ni kuat. Korang ejas sikit. Selurkan sikit. Lepas tu ambil dia punya penutup. Okay, ni masuk dia. Okay. Hanging filter ni memang sesuai untuk semua saiz aquarium lah. Yang kita saiz yang paling okey 27 sampai RM70 ringgit tu boleh pakai hanging filter ni. Okay. Yang ni kita ada ready stock. Aquarium kita ada ready stock dah. So yang jauh kita boleh post, yang dekat kita boleh hantar ataupun nak datang sini collect barang pun boleh. Tapi kena bagi tahu dulu, sebab kita banyak kerja luar. Orang order barang, kita terus pergi hantar. Kita hantar barang area KL, Selangor, macam tu lah. Area yang boleh kita hantar lah. Kalau macam Johor ke sana tu, kita post laju je. Okay. So hanging filter ni sesuai untuk semua aquarium. Lepas tu sesuai untuk ikan guppy, ikan laga, apa-apa jenis ikan lah yang perlu pakai filter. Okay, so tu je untuk cara-cara nak guna hanging filter ni. Tengok air pun keluar cantik. Kita review lagi sikit. Okay, ni transparent. So kita boleh nampak. Nampak ni bahagian belakang dia. Okay, filter ni korang tak payah buang. Korang boleh cuci je. Okay, korang boleh cuci ataupun pakai filter yang tadi kita tunjuk tu, yang warna hijau tu, itu lagi bagus lah. Yep. Yang ni filter yang jenis macam ni.
yang ni jenis ni kita ada jual juga. Okey, jangan risau, kita ada jual. Lagi bagus pakai yang tu. Okey, kita layan lagi sikit. Okey, memang cantik, sesuai semua aquarium size yang kita jual tu. So kalau korang dah ada aquarium, korang nak beli filter ni pun boleh. Kita boleh post, kita boleh sodi. Tak ada masalah pun. Okey, apa-apa korang nak order barang terus WhatsApp. Okey, bye bye. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe video ini. Paling penting, itu je. Okey, bye bye. Nanti kita ajar korang cara-cara apa lagi. Apa-apa korang komen kat bawah ni kalau korang minta video apa lagi. Okey, bye bye.